Okey, kita nak belajar bagaimana um, membuat pecahan bentuk termudah. Okey, ini pada buku surat 86. Pemudahkan 2 per 6. Okey, jadi sebelum ni, cikgu pernah ajar kamu bagaimana mendapatkan pecahan setara. Pecahan setara, jadi contohnya 1 per 2. Kita boleh darab atas 2, bawah pun darab 2. Kita akan dapat dua per empat. Jika, jadi ini dua per empat ni adalah sama nilai dengan satu per dua. Sama nilai. Dan jika kita dapat jawapan kita dalam bentuk dua per empat, okay, contohnya dua per empat, ini bukanlah pecahan yang termudah. Yang termudah itu apabila uh, dalam kes ini adalah satu per dua apabila atas dan bawah tu tidak boleh dibahagikan dengan apa-apa sifir sekalipun. Jadi sekarang ni dua dengan empat. Ada dalam sifir dua. Jadi untuk jadikan pemudah, kamu bahagikan kedua-dua nombor ini dengan dua. Jadi dua bahagi dua ialah satu dan empat bahagi dua ialah dua. Ataupun kamu baca sifir dua. Dua. Satu jari. Empat. Dua jari, Okey? Jadi, mari kita tengok di sini. Pertamanya, dua part enam. Dua dan enam ada dalam sifir CP apa? Sifir dua. Jadi, baca sah. Bila ada sifir dua, boleh baca sifir dua. Dua, empat, enam. Yang dua akan jadi satu. Yang enam akan jadi tiga. Jadi, sebelum tu kita nak lengkapkan. Dia suruh bahagi berapa? Bahagilah nombor yang boleh dibahagi oleh kedua-dua nombor. Jadi dalam kes ini ialah atas ialah 2, bawah juga adalah 2. Jadi kemudian kalau 2 bahagi 2, kalau kamu rasa susah, baca sifir 2, 2, 4, 6. 2, 1 jari, 4, 6, 6, 3 jari. Jadi di sini jawapannya adalah 1 per 3. Jadi nilai 2 per 6 adalah sama nilai dengan 1 per 3. Ini jawapan yang kita cari. Hmm? Okey, 4 per 8. Sifir apa yang ada 4 dan 8? Cikgu percaya kamu akan jawab 2. 2 betul. Okey, tetapi ada tak kita cari nombor paling besar atau sifir paling besar yang, yang ada 4 dan 8? Iaitu Jangan guna dua, guna empat. Ha, tapi, kalau nak guna dua pun boleh juga. Tapi kita kat sini, kita guna empat lah. Okay, macam ni. Guna, kalau guna dua, guna empat. Okay, kita tengok sebelum empat dulu. Eh. Ya. Empat, lapan. Hafal sikit dulu lah. Empat, lapan. Empat darab satu, empat. Empat darab dua, lapan. Jadi, di sini kita letak sini kedua duanya bahagi empat. Kedua-duanya kita bahagi empat. Jadi, dan kemudian bila kita bagi 4 empat tadi, empat, lapan. Empat akan jadi satu, lapan akan jadi dua. Tapi untuk soalan ini, cikgu akan buat sekali lagi, mungkin empat per lapan itu kita bahagi dua. Kedua-duanya bahagi dua. Jadi bila bahagi dua, kita bahagi segi dua. Dua, empat. Jadi yang empat tu akan jadi dua. Baca lagi. Sampai lapan. Dua. Empat. Enam. Lapan. Jadi, ada empat. okay Tapi, dua dengan empat ni, masih boleh dibahagi dengan dua. Jadi, kamu bahagi dua lagi kedua-duanya. Jadi, kita akan dapat majlis sifir dua pula. Dua. Empat. Jadi, dua satu jari. Dan empatlah dua jari. Jadi, jawapannya satu per dua. Itu yang macam mana kita tahu itu jawapan dia apabila tidak ada nombor lagi yang atas dan bawah boleh bahagi tak ada nombor lagi yang dia boleh bahagi sama-sama maknanya kalau 2 memang boleh bagi 2 tapi 1 tak boleh bagi 2 jadi ini kita kata jawapan atau pecahan dalam bentuk termudah tengok C 8 dengan 10 Cifat 4 ada 8 tak Sifir empat ada sepuluh tak? Tak ada. Kalau tak ada, kita tak bolehlah bagi empat. Lapan dan sepuluh sifir apa ada? Sifir dua. Jadi, baca. Dua, empat, enam, lapan, sepuluh. Jadi, lapan dan sepuluh kedua-dua dia ada. Jadi, kita letak sini bahagi dua dan bahagi dua. Jadi, lapan bagi dua berapa? Baca sifir dua. Dua, empat enam, lapan. Lapan berapa jari? Empat. Jadi, lapan bahagi dua ialah empat. Dan sepuluh bahagi dua, baca sepuluh dua lagi. Dua, empat, enam, lapan, sepuluh. Jadi, berapa jari? Lima jari. Jadi, jawapan dia ialah empat per lima. Kenapa cikgu kata jawapan dia empat per lima? Sebab empat dengan lima tak boleh bahagi dengan nombor lain selain dari satu tak boleh bagi dua, empat boleh bagi dua, tapi lima tak boleh bagi dua. Nak bagi lima, empat tak boleh bagi lima. Okey, jadi itu saja.